Bulan ditinggal publish lah saya, sorry. Betul. Ya, Dia salah tuh. betul, Meh. Jujur saja bajunya rupanya udah kena. Apa nih? Yes, dia sebelum Lang, ambil kau. 24. Kan rupanya. Surabaya. Reda. Managing system. Terima kasih kepada semua yang hadir kerana sanggup mencuri masa. Sanggup mencuri masa dan tenaga kamu semua untuk datang, untuk sama-sama kita mendengar perkongsian bagi tajuk kita Empowering Youth in Agriculture, cabaran, peluang dan juga peluang, cabaran, masalah. Sekejap. Kolaborasi. Sorry. Opportunities, challenges and collaboration. Tahniah juga saya ucapkan kepada Project Onsite. Akhirnya selama berapa bulan? 3 bulan ke 2 bulan? 3 bulan. Selama 3 bulan program ini sudah dijalankan, program Wisely di bawah inisiatif biji-biji inisiatif untuk program pembangunan ataupun memperkasakan belia dalam pertanian. So hari ini kita melihat pertanian. Kalau sebut saja pertanian, dalam otak kita ni apa? Kita rasa macam panas lah, susah lah, penat lah, betul kah? Terutamanya anak muda. Jangan anak muda lah, saya lah. Saya juga rasa begitu. Sebut pertanian, kita rasa panas, kita rasa penat, kita rasa apa lagi? Lambat lah, okey. Tapi hari ini kita tidak boleh mengelak pertanian merupakan satu sektor yang amat penting dalam kita punya ekonomi dan juga kita punya makanan lah. So jadi hari ini kita juga cuba untuk meneroka bagaimana peluang, juga cabaran dan juga kolaborasi yang strategik kepada belia lah. So hari ini saya sangat excited walaupun saya nervous sedikit, bukan sedikit, banyak puan. Ya, banyak puan. Nervous, tetapi hari ini kita excited kerana kita dihadiri oleh panelis hebat daripada pelbagai organisasi. Kita ada 3 organisasi yang banyak menyumbang ataupun banyak membantu dari segi pemasaran, dari segi kita punya pembangunan produk mungkin, daripada segi pembangunan community mungkin dalam sektor pertanian. So, saya intro sedikit. Panelis kita pertama dari sebelah sana mungkin yang saya kenal adalah Encik Muhammad Lizal bin Ujang daripada FAMA. Boleh Cik Lizal sedikit memberi introduction. Jawatan ataupun tugas yang di FAMA sekarang ni. Ada mikrofon. Ya. Jangan nervous okay. Jangan nervous nanti saya pun ikut jangan nervous. Silakan. Terima kasih Cik Jana. Saya Muhammad Lizal bin Wang, Ketua Unit Keusahawanan Pemasar FAMA Negeri Sabah. Ya. Ketua Unit Keusahawanan Pemasar. Ketua Unit Keusahawanan Pemasaran di FAMA. Ya. Okey, lepas itu kita ada panelis kita yang kedua, Natasha Sim. Natasha Sim daripada Forever Sabah. Okey. Hi everyone, nama saya Natasha. Saya dari Forever Sabah, specifically daripada team Forever Sabah Institute. Forever Sabah Institute ni my work and my team is to tend to the movement of Forever Sabah. Jadi kira boleh bilang kita jaga pergerakan dalam Forever Sabah lah. Begitu. Okey. Dan panelis kita yang terakhir daripada SIMIK, yang saya faham SIMIK dia memfokuskan kepada komuniti, memfokuskan kepada keusahawanan dan inovasi juga. Jadi Puan Yulianti Sarjuni. Thank you Jana. Saya pun macam Jana juga sebenarnya nervous, tapi buat tidak nervous. Mata pun saya tahu sudah. Okay. Tapi excited juga
terima kasih kerana menjemput Sinik datang supaya kami boleh berkongsi inisiatif-inisiatif Sinik yang dijalankan di lapangan untuk semua kita rakyat Sabah. So saya Yulianti daripada Sabah Creative Economy and Innovation Center atau nama pendeknya Sinik. Kami ni satu agensi di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan dimandatkan kita ada 3 pilar. Mandat yang kami perlu jalankan ni berkisar tentang kreatif pillar, innovation driven entrepreneurship dan juga teknologi pillar. So kita fokus kepada animasi, perfilman, keusahawanan sosial, pertukaran teknologi dan inovasi. Itulah nanti kita cerita lebih lagi. Okey. Terima kasih. Terima kasih introduction-nya. Okey, jadi kita teruskan kita punya perbincangan lah. Kita bercerita tentang opportunities. Pertanian moden kita nampak tidak sudah macam dulu. Sekarang kita banyak teknologi. Okey, teknologi, inovasi dan keusahawanan. So, persoalan saya yang pertama kepada Fama. Boleh Cik Rizal? Boleh. Okey, bagaimana Fama membantu golongan muda dalam memasarkan produk pertanian? Dan apakah program ataupun inisiatif yang telah ataupun akan dijalankan untuk membantu memasarkan produk yang bagi pertanian? Peluang. Okey, terima kasih Jana. Untuk Fama ni, kita banyak bantu usahawan-usahawan daripada segi geran lah. Okey, kita ada banyak geran. Tahun ini kita banyak geran. Di peringkat satu unit, kita panggil unit bahagian pasaran produk proses. Satu unit ni banyak mengeluarkan geran. Salah satunya geran Agropreneur Muda, CUP, Change Upgrade Product, HIP, High Impact Product, Agro Pelancongan, Rezeki Tani, dan juga daripada unit institusi pasaran kita ada geran AKR, Agro Bazar Kedai Rakyat, ABR, Agro Bazar Rakyat, Gerai Buah-buahan Segar. So geran-geran ini boleh diperoleh oleh tuan-tuan, belia-belia, usaha-usaha tani yang berminat, boleh mohon, tidak masalah. Okey, so kita buka tawaran ini pada tahun ini dan kita tawarkan kepada usahawan-usahawan yang berminat boleh datanglah ke pejabat Fama, okey, yang berdekatanlah di tempat tuan. Pejabat Fama ni ada 12 daerah lah yang ada pejabat cawangan. Untuk di sekitar Pinampang, Putatan, Tuaran dan juga Kota Belud, kita berpusat di pejabat Fama Negeri lah di KKIP di sebelah Sirim. Itu kita punya pejabat utama lah. So, kalau you nak detailkan yang tu banyak. Sebab macam program yang last year lah. Kita kongsi yang last year punya program. Kita sudah buat program-program pemasaran pertanian ni seperti kita join CIFEX, Sabah International Food Expo. Last year kita buat kan di SSCR. Kita terlibat. Fama Fest pun ada juga tahun ini. Kita akan buat coming June lah. CIFEX ni coming April. So mana-mana usahawan yang berminat boleh daftarkanlah, daftar di bawah Fama untuk kita tawarkanlah booth-booth kepada kita join CIFEX tu lah. Dan juga kita ada ni Hari Peladang HPPNS. So program-program gini kita bantulah usahawan untuk market dia punya produk lah. Okay. Untuk yang tadi geran-geran tu, Agropreneur Muda ni dibuka sepanjang tahun. Dibuka sepanjang tahun, tidak ada Tarik luput? Tidak ada. Tidak. Okey, tapi dia ada syarat. Umur usahawan tu dalam berumur 18 tahun hingga 43. Dulu 40. Tapi tahun ini ditambah lagi 43 tahun lah. So dia punya jumlah geran tu sebanyak 30,000. Dalam bentuk peralatan kah? In kind lah, dalam bentuk peralatan. So sebagai contoh, usahawan yang nak buat hidroponik. Okey, macam Malaysia kita ada usahawan dia buat hidroponik salad kan. Salad di Kota Belud dan juga Tamparuli. So kita bagi geran tu, kita bagi dia untuk set up dia punya ni lah, rumah hidroponik tu lah. Macam tu. Dan juga lebih kepada ni lah, cili petigasi,
kita bantu juga. Depends dengan dia punya ni lah, dia punya apa yang diusahakan lah. Okey. So untuk yang cup pula, change upgrade product, yang ni geran dia bernilai 60,000. Wow. Tapi dia ada portion. Portion dia 70-30. Yang mana Pharma akan bagi geran sebanyak 60,000 tu dalam 42,000 lah daripada jumlah 60,000 tu. So kita akan tanggung dalam bentuk peralatan juga untuk beli-beli mesin, okey, untuk ke arah persijilan halal lah. Okey. Dan Termasuk dengan persijilan halal ya, ke arah situ. ke arah sana. So maknanya premis yang kita bangunkan tu mestilah ikut piawaian yang ni lah, standard KKM yang Standard KKM dengan maksudnya kalau itu geran Ya. boleh kita letakkan di sana untuk proses ataupun pensijilan halal tu sekali lah, boleh. boleh. Maksudnya usahawan tu kena rujuk dengan KKM juga. Untuk layout yang dicadangkan, jangan buat dulu. Minta dulu suggestion daripada KKM untuk develop dia punya ni lah, setup dia punya layout plan bangunan tu lah. Ini lebih kepada infrastruktur. Infrastruktur. 60,000. 60,000. 60,000. Dia punya syarat, saya pula yang excited. Kamu excited kah? 60,000 dibagi tanpa bayar balik. Tanpa dibayar balik. Tanpa dibayar balik. Maksudnya Fama banyak membuka geran, Ya. terutama macam agropreneur muda dalam bentuk peralatan dan juga infrastruktur. Yes. Oh, infrastrukturnya 60,000. 60,000 ada portion lah. Ada portion. Maknanya Pharma akan tanggung 70%, 30 lagi ditanggung oleh usahawan. Faham. So let's say contoh 60,000 tu dia sudah sediakan sebut harga. So 42,000 tu kita bayar kepada pembekal. Okay, dan 18,000 baki lagi tu ditanggung oleh usahawan. Itu dia punya portion lah, 70-30. Faham. So ini untuk usahawan yang nilai jualan dia 300,000 ke bawah. Untuk cup, change upgrade product. Okey, untuk HIP pula, HIP. grant HIP pula, untuk usahawan nilai jualan dia 300,000 ke atas. Kalau you punya dapatan 300,000 ke atas, you layak untuk HIP, High Impact Product. So di mana geran ni bernilai 200,000. Wow. Sama juga dalam in-kind juga. 200,000, so kita punya portion 50-50. So let's say you punya sebut harga lah, you punya peralatan tu dalam 200,000. So 100,000 Pharma akan tanggung, 100,000 lagi ditanggung oleh usahawan. Untuk HIP punya lah. HIP, High Impact Product. Okey, kita untuk seterusnya agro pelancongan. Geran agro pelancongan ni kita ada geran bernilai 200,000. 200,000. Dengan syarat tempat tu mestilah tempat pelancongan. Apa-apalah. You macam tanam durian and then panggil pelancong. You ada kelulut kah and then you panggil pelancong datang visit and then pastikan ada rekod lah. Ada rekod pelancongan datang sana. Then kita akan bagi tu geran lah. Geran untuk naik taraf dia punya infra lah. Signboard, jalan ataupun rumah apa daftaran kan. Wow. 200,000. Oh, begitu. Jadi maksudnya agro pelancongan tu adakah bisnes itu perlu ada lesen pelancongan ataupun yang tourism lesen tu ada kan? Tidak. Tidak perlu. Tidak Tapi perlu. Yang kalau dia penting ada data ada untuk data pelancong datang, berapa ramai, kita mau tengok peningkatan dia selepas dapat geran. wow, macam berapa tu cik? 200,000. 200,000 guys, 200,000. Okey. So last year kita ada 2 pemohon daripada Sabah, iaitu Kebun Durian di Tamparuli dan juga Trigona Nikma di Ketuaran, dia madu kelulut. So dia upgrade dia punya ni lah. So dalam proses untuk kelulusan lah. 200,000, 50 ditanggung oleh usahawan dan 50%. Oh, untuk agro pelancongan tidak. Kita akan bagi 200,000 untuk pada usahawan. Wow. Setup dia punya tu lah. Oh, jadi maksudnya yang tadi kan kita ada SIP. buat dulu. Ya, Ya. kita buat dulu, lepas tu kita boleh klaim balik dan kita boleh minta bantuan ataupun dana untuk top up sikit lah Ya. maksudnya kan. Okey. Jadi yang ini 200,000 Kita akan bagi terus untuk, tapi sediakanlah dia punya ni lah, ada dokumen syarat-syarat dia lah. Ah. Bagi dokumen, dapatkan sebut harga. Untuk semua kos 200,000 tu tampung lah. Tapi let's say you ada bisnes tu kan, pelancongan tu, let's say dia punya kos semua 300,000. So 100,000 lagi ditanggung usahawan lah. Kalau lebih daripada 200,000 tadi tu lah. Oh,
Cuma kita punya maksimum Ceilingnya 200.000 ya sampai lah. 200.000 saja. Ada lagi ketugeran di sana? Ada Ada. lagi senarai? Oke, teruskan. Ada. Oke, seterusnya kita ada EKR juga. Aha. Agro Bazar Kedai Rakyat. Oke, Agro Bazar Kedai Rakyat nih dia punya bantuan ini lebih kepada perincitan lah. Outlet perincitan yang mana usaha-usaha yang memasarkan produk harian lah. Oke, dia macam runcit. So kita akan set up dia punya inilah kedai itu. Itu dia punya nilai geran 20.000. 20.000. Ini untuk usahawan yang baru. Usahawan yang baru lah. Baru beroperasi 1 hingga 3 tahun lah. So kita bagi geran sebanyak 20.000. Untuk ABR. ABR. Tadi EKR. Agro Bazar Kedai Rakyat. Agro Bazar Kedai Raya. ABR? Sekarang Agro Bazar Rakyat. Agro Bazar Rakyat. Oke. Yang itu nilai geran dia 40.000. 40.000. Itu sekurang-kurangnya usahawan sudah berniaga 10 tahun ke atas lah. Nilai jualan pun 300.000 ke atas lah. Itu kita bantulah untuk sediakan dia punya tempat-tempat macam gondola, rak-rak jualan, chest freezer, apa semua yang berkaitan dengan inilah jualan-jualan produk sana lah. Tapi syaratnya 10 tahun ke atas. Ya, 10 tahun ke atas dan juga nilai jualan 300.000 lah. Itu ADR 40.000. Kita satu lagi gerai buah-buahan segar. Gerai buah-buahan segar. Kita panggil GBBS. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada jual produk-produk buah-buahan sama ada buah-buahan yang bermusim, tidak bermusim, jual di tepi-tepi jalan yang tempat yang strategik. Tanah tu tanah tuan, okey. So kita ada bantuan juga bernilai 20.000 juga. Untuk infrastruktur juga? Ya, kita akan set up dia punya tu lah. Gerai buah-buahan segar. Tapi kita akan nilai juga. Kita akan nilai tempat tu sama ada kawasan tu strategik ataupun kawasan yang tempat ada potensi lah. Macam tu. Okey. So dan last one kita ada juga satu Rezeki Tani. Rezeki Tani. Rezeki Tani ni untuk usahawan-usahawan yang macam Balu di bawah program IKASI. Faham. So kita akan bagi dia geran 10.000 untuk bantu dia punya perniagaan lah. Perniagaan Terpulang apa-apa sajalah perniagaan. Kalau dia buat macam burger ke, projek macam yang di pasar-pasar tani tu, pasar-pasar malam kan. Itu kalau yang di bawah IKASI kita akan bantu dia. Berapa? Tapi nilai bantuannya sebanyak 10.000. 10.000. 1.000 untuk dia hadir kursus latihan, kita akan beri latihan. 9.000 lagi untuk memulakan perniagaan. peralatan-peralatan yang sesuai dengan dia punya projek lah. Kalau contoh dia buat burger, kita akan bagilah dia punya tempat memasak, meja, apa semua tu lah. Macam tu. Faham. Berapa dia punya geran tadi? Berapa semua? Agropreneur muda, Agropreneur muda, CUP, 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 HIP, Agro Pelancongan, Agro Pelancongan, Rezeki Tani, Rezeki Tani, EKR, EKR, ABR, ABR, Gerai Buah-Buahan Segar, GBS. Jadi maksudnya kerajaan banyak membantu usahawan, membantu usahawan sama ada dia baru mau bermula ataupun dia sudah bermula ataupun dia sudah 10 tahun ke atas untuk sustain. Betul. Untuk sustain ataupun mengembangkan lagi bisnes dorang. Jadi kalau anak-anak muda hari ini kita merasakan susahnya pertanian kan. Sebenarnya kita banyak dibantu, cuma kita mau tahu sejak di mana. Maksudnya hari ini kita sudah dapat perkongsian daripada Fama apakah peluang-peluang yang disediakan ataupun yang telah tersedia kepada usahawan untuk perniagaan dorang. Jadi kalau usahawan tuh maksudnya buat trading lesson dulu, betulkah? Betul. Trading lesson dulu, current account dulu, sebab kita tahu banyak peniaga di luar, dorang tiada lesson. Jadi maksudnya mesti ada lesson, mesti ada current account. Betul. Itu basic lah. Oke, terima kasih Celizal dengan perkongsian peluang-peluang dalam bentuk dana, dalam bentuk infrastruktur, dalam bentuk peralatan yang banyak membantu usahawan lah. Oke, seterusnya kepada Sinik. Oke, dari perspektif inovasi, apakah teknologi ataupun penyelesaian moden yang boleh dimanfaatkan oleh anak muda untuk meningkatkan produktiviti mereka? Dan bagaimana Sinik menyokong startup? Okey.
bagaimanakah inovasi boleh menyokong apa tadi? Boleh menyokong modern teknologi, farming lah kan? modern farming lah. Okay. So, Sinik ni sebelum saya menjawab soalan Jana kan, Sinik ni dia ada 3 pilar seperti yang saya katakan tadi. Kreatif. Kreatif pilar ni kita memayungi We Umbrella, animasi dan perfilman. Saya faham kreatif ada banyak tapi kita fokus kepada 2 itu dululah. Untuk teknologi kita ada Sandbox. Sandbox ni inisiatif under Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi di sini Wisma Bandaraya. KSTI. Ya, KSTI. So Sandbox tu di mana kita tempat di mana kita nurture tech startup development. So alhamdulillah kita dapat kabar tahun lalu untuk tech startup kita adalah tempat ke-6 dalam ekosistem terbesar di Malaysia. Wow. Not bad. Kan? Not bad. Jadi kalau sesiapa yang meragui adakah tech startup di Sabah? Actually ada. We are there. Kemudian satu lagi kita ada Innovation Driven Entrepreneurship. Saya bawa lead dia hari ini Mr. Shah. Di sini kita memayungi 2 talent. Talent pertama adalah usahawan sosial dan yang kedua pula adalah tech startup juga. So bagaimana kita menyokong tech startup? Kita sokong melalui 2 pilar teknologi dan juga innovation driven entrepreneurship. So bagaimana kita bantu startup? So apabila kita bercerita tentang bantuan lah kan, bantuan peluang yang diberikan oleh Sinik, dia ada 2. Yang pertama kita akan tengok dari segi monetary, grant, fund. Yang kedua kita tengok daripada non-monetary. So 2 ni adalah 2 jenis bantuan, dia equally important kepada kita punya startup. So kalau bukan dari segi monetary, kita bagi dari segi inovasi dan teknologi perkembangannya, kita bagi menerusi Sandbox. Di Sandbox kita ada 2 flagship program iaitu Innovation for Impact dan juga Technology Commercialization Associate. So di sini kita ambil kalau I4I tu from ideation to prototyping sampai dia ada produk lah. So untuk TCA tu untuk dia pergi jauh lagi commercialization, macam mana daripada dia punya produk tu macam ni kita kembangkan idea dia, validate idea dia, refine idea dia sampai dia boleh commercialize. So hari ni kita ada satu peserta TCA tu Kak Razia. Kak Razia ni dia buat seaweed farming. So dia adalah salah satu peserta Technology Commercialization Associate. Nanti boleh tanya dia feedback lah, okey ke tidak? Okey kan? So dari sana dari situlah dari segi non monetary kita bagi geran latihan. Dalam bentuk latihan. So good news tahun ini kita insya-Allah kalau insya-Allah kalau jadilah Nanti jadi. mestilah jadi. insya-Allah Ya, kita akan bagi sedikit grant. Ada beberapa jenis grant yang kita akan berikan kepada kita punya semua talent yang boleh apply dalam 3 pilar tadi untuk orang apply, sama ada orang yang baru mau bermula ataupun mungkin yang sudah mau commercialize ataupun dia satu contoh yang paling penting dalam peluang ini adalah exposure. Setuju? Kami percaya bahawa seeing is believing. Kalau kita mau buat organic farming, kita mesti tengok macam mana proses organic farming. So kadang-kadang kita perlukan dana untuk contoh kita mau pergi Sri Lanka atau mau pergi KK, mau pergi KL, mau tengok organic farming kan? So kita insya-Allah kita ada dana untuk itu. Untuk kamu pergi dapatkan, it's like a validation trip, exposure trip.
So kita akan ada dana sebegitulah. So hopefully dengan peluang sedemikian dapat membangunkan dia punya skill, dia punya semualah untuk dia pergi dengan lebih jauh. So itu dari segi peluang tu, dari segi latihan dan juga insya-Allah tahun ini grant. Oh, jadi maksudnya SINIK SINIK adalah organisasi yang memandang exposure itu sangat penting. Yes. Maksudnya kalau kita nampak kita punya teknologi pertanian di Malaysia ni mungkin kita sudah boleh nampak. Maksudnya kita sudah belajar. Tapi kalau kita keluar negara kita boleh nampak macam mana. Tidak semestinya keluar negara lah, di dalam negara contoh keluar negara, dalam negara. Asal saja dia mau dapatkan exposure tu, dia mau pergi tengok, dia mau pergi merasa tu pengalaman, experience, betul. Experience. So kita boleh bantu dari segi itulah. Kalau macam dari segi yang Jana tanya tadi, inovasi dan teknologi itu pula, itu kita boleh bantu melalui bermacam-macam fasilitasi. Sebab kita ada sandbox, you just come to us dan bagi tahu, okay, teknologi saya ini. How can I go further? Adakah saya perlu add on teknologi atau saya guna teknologi sedia ada atau do I have to innovate? So itu kita akan bagi consultation, kita ada network yang besar, kita boleh facilitate anda ke situlah. Jadi yang saya faham SINIK dia ada dua jenis peluang lah. Peluang monetary non monetary. Maksudnya dia lebih kepada latihan dalam bentuk latihan. Tahun ini insya-Allah Geran. Okey. Kalau mau tahu SINIK ada di mana? SINIK ada di RBF 5 KKIP Sepanggar. Ya. Tidak jauh tu? Ya, tidak jauh. Dan ofisnya sangat selesa, sangat luas dan saya rasa memang di sana ngam lah sesuai untuk kita berkumpul di sana untuk brainstorming. Yeah. Kita ada satu space, satu di sandbox ni, satu lagi yang main office actually di Sepanggar. So di Sepanggar tu ada satu area yang besar, dia memang community space, ada co-working space, ada networking space yang kamu boleh guna. Just reach out to us dan bagi tahu inisiatif kamu macam mana, kamu mau guna untuk apa, then we can discuss further. Yeah. Okey, terima kasih Puan Yulianti. Kita mendengar peluang sedikit. Jangan balik dulu sikit lagi. Iya, okey. Kita dengar peluang, tapi kita tidak menafikan setiap peluang tu untuk kita mendapatkan peluang tu mesti ada cabaran-cabarannya. Jadi untuk Forever Sabah, based on your experience lah kan daripada pengalaman sendiri, apakah cabaran yang nyata, maksudnya cabaran yang nyata yang Forever Sabah pernah lalui dalam bidang pertanian ni lah. Cabaran yang nyata kepada golongan muda. Okay. Ya. Kejap ya, saya nervous. Oh, ya, Kejap, saya nervous juga. Boleh, Jadi saya mau intro, fikir sikit dulu. Kamu punya question ni cabaran yang nyata untuk promote sustainable agriculture ni kan? Ya. Dalam kalangan muda. Betul. Okay. Mungkin boleh cerita sedikit yang Forever you punya apa ni di Forever Sabah, ya. Actually, saya mau offer satu reframe. To me kan, the question isn't so much about what are the challenges, tapi untuk saya punya question is, or how I'd like to answer this is, how do I or how do we, a collective we, move towards or shift or transition into a growing culture. So a growing culture ni, kalau saya translate secara singkat, sesuatu budaya yang growing is like yang no.
like a growing culture, like I want to grow something, begitu. Jadi sustainability ni dia to me lah, dia sesuatu budaya, dia sesuatu ethos. So sustainability is a culture and an ethos. And as opposed to kind of like being stuck in cycles of consumption or chained to kind of like an extractive economy. And if I think about myself as a young person, as a young woman, and as a young mother, I am a person seeking purpose and a calling. So what can I do that makes sense to shift into a growing culture and to derive a sense of purpose? Tanah itu kehidupan, land is life. And how are we allowing this vision to blossom? Does that make sense? Jadi itu saya punya reframe lah. Rather than see things as a cabaran or see things as a challenge, I want to understand how we can move youth or move our culture or move our society into something that sees principle in growth, in growing. Yang kita bukan stuck dalam yang okay, we must just do these things in a certain way, we must do things as A to B to C. But maybe between A and B ada lagi satu laluan yang lain yang boleh allow us to expand. Begitu. Oh, jadi maksudnya kalau apa growing culture. Growing culture ni maksudnya cuba untuk menumbuhkan gitu. Ya, dia macam pertumbuhan. Pertumbuhan so culture yang mempertengahkan itu like growth, energy, the energy of growing. Jadi kalau di Forever Sabah, hari itu kita ada pergi interview, ada satu slot dengan Forever Sabah. So Forever Sabah ada buat penanaman padi. Penanaman padi sebanyak 45 jenis, 45 jenis. Jadi kalau kita boleh kalau Forever Sabah, kalau Natasha Lim boleh share apa cabaran community di sana dalam penanaman padi itu sendiri. Saya rasa satu cabaran itu actually is persepsi lah. Persepsi yang penanaman ini susah, dia kerja keras, mungkin kurang mata pendapatan, mata pencarian begitu. Jadi that's why I mentioned this shift in mindset to a growing culture. If we can change that perception, that this is really hard work and find value elsewhere, or find value inherent to the work. I am, contoh lah satu value, I am as a farmer, maybe. I am continuing my family's heritage. I am continuing my family's lineage. Then maybe the work wouldn't be so hard. Faham? Yeah, jadi itu maksud saya a growing culture. Because agriculture kan berkaitan dengan tanah. Betul. It's connected to land. Betul. Food is inherent to the land. And if we can find a way to connect ourselves to the land through our food, and that puts us in a trajectory of moving towards that growing culture lah. Okay. So macam mana proses untuk growing culture tu? Sebab kita ada stigma kan, stigma yang susah, yang kotor, yang panas. Jadi macam mana Forever Sabah menukar stigma itu? Menukar stigma. Ya, ataupun yang macam mana growing culture itu dijalankan proses dia di sana di Forever Sabah? Saya rasa satu-satunya itu melalui proses dalam FS, dalam Forever Sabah kita ada proses yang tertentu untuk macam mana ni untuk nourish kita punya agency, kita punya keupayaan diri dan kita punya suara. So I want to speak to that lah, voice and agency.
I get a sense that from your question you're asking about macam mana kita empower, betul kan? Yes. Ya. So untuk saya empower itu, perkataan empower itu dia sangat tricky. Untuk saya personally, we all have power. You have power, you have power, I have power. Encik Lizal has power. We are born with power, but in our environment, in our setting, in our culture, our power either gets dialed down, dia macam volume button ni. Dia either dia kena kasih turun atau kena kasih up. Jadi dalam FS kita ada proses tertentu, yang proses-proses tertentu untuk facilitate space, untuk memudahcarakan ruang supaya kita punya keupayaan diri dengan kita punya voice boleh kasih up lah begitu. Begitulah. Okey. It's- Jadi soalannya itu juga kalau point of view Cik Lizal, macam mana pandangan anda kita mengubah stigma, terutamanya dalam golongan muda yang pertanian ni macam saya cakap tadi, pertanian ni panas lah, tidak ada standard lah kan. Kita faham itu adalah reality. Reality yang golongan muda kurang berminat dalam pertanian. So, apa pandangan anda dan mungkin langkah dan mungkin idea ataupun mungkin idea untuk kita memujuk dan menukar stigma itu. Oh, okay. Bagi saya lah, pandangan saya untuk mengajak ke belia-belia anak-anak muda ni, kita macam Fama sendiri, kita ada satu program yang dipanggil Agro Marketing Masterclass. So program ni pada tahun ini kita ada buat Agro Marketing Masterclass AI Edition. So kita akan bawa belia-belia ni ke arah situ. So yang mana AI ini baru, sesuatu yang baru di Fama, dan juga data intelijen. So kita akan bawa belia-belia ni, anak muda ni ke arah situ, kita akan latih diorang. Kita akan latih supaya trend itu dapat dibawa ke lapangan. So maksudnya kita ke arah pendigitalan, kita akan bawa serap itu, dan dari situ untuk dapatkan macam mana untuk latihan-latihan macam AI dan data intelijen ni, supaya belia-belia tu lebih mudah lagi untuk masuk ke lapangan hanya melalui teknologi AI dan juga data intelijen. So kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berminat untuk kelas ni, master kelas ni, boleh join nanti. Kita akan war-warkan di Facebook Fama Sabah. So rajin-rajin tengok Fama Sabah punya ni lah, iklan lah. Ya. So kita akan iklankan untuk bawa tuan-tuan bawa ke program Agro Marketing Masterclass untuk AI Edition dan juga data intelijen. So itu saya rasa bagi dapat mengubah belia-belia ni ke arah yang itulah, stigma yang tu tadi. Puan Yulianti, Ya. rasanya apakah langkah untuk pandangan personal lah, langkah untuk kita mengajak ataupun memujuk golongan muda untuk menceburkan diri dalam pertanian ni? Okey, sebelum saya pergi langkah, bolehkah saya pergi cabaran? Boleh, silakan. I think everyone will agree with me yang cabaran ini sesiapa pun tidak dapat lari dari cabaran. Betul. Kan? Kalau dari segi young entrepreneur, mungkin dia tidak ada safety net. Dia tidak ada funding, dia tidak ada safety net. Kalau dia fail, then dia akan rugi, and ada cost yang imply dalam kegagalan tu. Jadi mungkin satu lagi cabaran daripada skill, dari segi technical skill, mungkin skill pemasaran, mungkin business skill, business acumen dan sebagainya. So cabarannya ada macam-macam, tapi di sinilah fungsi agensi untuk membantu anda. Betul. Macam Fama tadi, dia ada banyak grant. Excited saya dengar. Ya, saya pun ikut dalam excited. Kepala saya, berapa suatu? 8 saya kira. Berapa 8 juta kan? sudah tu. Jadi mungkin yang baru mau bermula kan, tidak ada funding untuk bermula, you can go to Fama.
Mungkin yang tidak tahu macam mana memula tapi Macam sudah mana ada start, funding, betul. you can go to Sinik. Betul. You can go to Forever Sabah. Jadi pastikan diri anda knowledgeable dalam apa bantuan dan apa mau buat, stay objektif. Itulah. So itu langkah untuk mengatasi cabaran-cabaran yang akan anda hadapi. Dia ada lebih daripada 100 juta cabaran. Betul. Banyak. Setuju. Tapi dengan adanya cabaran kan akan ada peluang. Betul, Pelangi setuju. selepas hujan bahkan. Betul. So bila ada cabaran, that's where you know you got the opportunity. Kamu ada peluang. Saya ceritakan sedikit tentang salah satu tech startup. Ataupun saya suka panggil dia Tech SE. Tech SE. Dia juga social entrepreneur, dia juga adalah tech startup. Namanya AgriData. So AgriData ni dia di Tambunan dan dia adalah dalam bidang pertanian. So AgriData tahun 2020 kita ada kerjasama dengan Cradle untuk satu pitching competition, My Hackathon. So dia menang 250,000. Dan dia bermula perniagaannya dalam bidang pertanian. Dia buat app pada masa itu. Sekarang nanti kamu jalan-jalan pergi Tambunan, kamu tengok di sepanjang jalan tu ada AgriSpark. So AgriSpark ni adalah satu peluang perniagaan tani community based di sekitar Tambunan dalam hidroponik. Ya. So dia mengubah persepsi tentang pertanian bagi saya lah. Saya rasa bila saya tengok AgriSpark tu kan, seksi juga pertaniannya. Ya. Macam mana orang buat? So diorang pertanian hidroponik yang ada elemen IoT. So all the sensors dia tinggal tengok daripada tanaman dia tu berapa pH, berapa humidity, berapa temperature, tu semua tengok daripada app lah. So ada dia punya sensor. So satu hari yang dia cerita dengan saya, satu hari farmers tu dia boleh tengok pagi, dia boleh tengok petang. In between dia boleh buat benda lain. So that's where I feel like menarik juga pertanian. It is something that is doable. Tahulah kalau pertanian yang dulu kan konvensional kan, kita kena turun pergi membajak lah, mencangkul lah, meracun membongkok, lah, meracun, menanam, panas lagi. But I think nowadays kita masih ada lagi, but we have the option to go for modern farming. Kita ada satu SE di sini, Borneo Fatalis. Ni nanti pun boleh tanya dia. Borneo Fatalis ni adalah mengikut cerita dia lah, dia terinspirasi daripada SE Summit yang kita buat tahun 2022. So tapi dia pertanian dia ni dia buat baja dari kulit pisang. Inovasi dia. Dia buat baja dari kulit pisang. So itu pun satu channel kepada pertanian. Ialah correct me if I'm wrong. Pertanian ni ada baja, menanam, menuai dan sebagainya. So yang ini adalah dia buat baja daripada kulit pisang. So something yang menarik bahkan. Jadi itulah peluang. Langkah. Kamu ada option untuk memilih pertanian itu menjadi lebih menarik. Dan saya suka apa yang Natasha mention tadi, mindset. Apapun kita buat, mindset kita kena betul. If your mindset is farming is nanti pula aku sunburn. Bidak pula muka aku Bidak pula muka aku. Kalau mindset begitu kan, dan memang awal-awal lagi you put a negative mindset kan, memang tidak jadi punya. But if you have growth mindset, positive mindset kan, syok juga bikin baja dari kulit pisang ni kan, macam akulah yang pertama di Sabah ini. So dia menjadi satu yang menarik. So tukar cabaran itu menjadi satu peluang. Setuju. Okey. Jadi maksudnya
saya sangat bersetuju dengan Puan Yulianti. Sekarang ini kita nampak generasi muda dia lebih terekspos, kan lebih terekspos. Mana-mana pun boleh dapat info, mana-mana pun boleh dapat maklumat. Jadi inovasi adalah salah satu elemen yang saya rasa boleh mencabar anak muda untuk mencuba sesuatu yang baru. Kan sesuatu yang baru. Jadi Fama pun boleh membantu, Forever Sabah pun boleh membantu, mungkin boleh membantu dari sisinya untuk mengubah cara fikir kita, mengubah kita punya, mungkin boleh meningkatkan motivasi juga, mungkin boleh menukar pemikiran kita, mungkin lebih sihat, lebih berkembang. Dan juga sini banyak juga membantu kepada usahawan-usahawan yang baru mau bermula, yang sudah bermula. Jadi kolaborasi ini yang kita lihat sangat penting. Dan yang paling best adalah kolaborasi ini ataupun organisasi ini ada di depan mata dan ada di Sabah. Baru dapat title yang ke-6 ke tu Puan? Untuk tech startup kita nombor 6. Untuk keusahanan sosial kita nombor 2. Nah, nomor 2. Ekosistem terbesar di Malaysia. So itu sesuatu yang perlu kita banggakan. Betul, saya setuju ya. Jadi mungkin berakhir sudah. Okey, habis sudah. Jadi mungkin ada yang perlu dikongsikan lagi sedikit ataupun call to action ataupun seruan kepada anak muda macam mana dari Puan Cik Lizal? Okey, terima kasih. Dari hati. Dari hati lah. Iya, dari hati. Ini kali dari hati. Ya. Okey, apa yang saya sarankan kepada anak-anak muda ni, kita ke arah, yalah tren sekarang banyak perubahan sudah. Okey, apa yang boleh sarankan, dia akan datang, sahutlah cabaran, jangan merasa kegagalan itu selama-lamanya. Sebenarnya kegagalan itu hanya bersifat sementara saja. Betul, setuju. So kita ada usaha tu mesti jangan lelah lah, teruskan. Teruskan. Okey, kita kerajaan sentiasa bagi bantuan dengan usahawan-usahawan, tuan-tuan dan puan. Boleh datang, berjumpa, minta hikmat nasihat. Okey, kalau tidak mau malu pun, okey, saya kongsikan satu, kita ada video penerbitan juga, video pendidikan. Video pendidikan ini boleh ditengok di saluran YouTube. Okey, kita ada 37 komoditi yang telah kita terbitkan. So di sana macam-macam kita kongsikan di Fama Education Channel. You boleh klik, type sana dan tengok macam mana saya mau mulakan perniagaan. Kan kalau kita mulakan, kita punya kadang-kadang ada pandai jadi tidak jadi kan. So kita kongsikan video pendidikan ini bagi komoditi-komoditi tertentu untuk tuan-tuan jadikan sumber lah. Kalau susah mau berjumpa dengan pegawai Fama, malu kan. So kita berkongsi di sana cara-cara hasil pengadilan hasil tuai, lepas tuai. Contoh macam durian, jagung, sawi, ubi, macam-macam komoditi-komoditi lah yang kita boleh kongsikan dengan tuan-tuan untuk belajar dan juga supaya tidak ada lagi kesilapan lah. Kadang-kadang kita try and error kan, sesuatu produk tu kan. Betul. Itu kita kongsikan untuk tuan-tuan lebih maju lagi ke hadapan lah. Dia meminimalkan itu kegagalan lah, maksudnya memang ada kegagalan. Betul. Tapi bantuan daripada Fama, mungkin dari segi hikmat nasihat kita boleh kasih, janganlah terlampau banyak buat salah, maksudnya cepatlah keluar itu produk, cepatlah kita dapat untung, cepatlah dapat hasil, begitu Okey, mungkin dari Forever Sabah ada mau share? Ada Anything? juga. Yeah. Ada juga. Have you guys heard of the hero's journey? Okay, jadi let me just kupas the hero's journey a little bit lah. You know how in our fairy tales, dalam kita punya cerita dongeng, cerita mitos semua tu kan, memang ada satu pahlawan. Lepas tu dia punya journey tu, dia punya perjalanan ni, memang dialah hero. That's the hero's journey. Dari start cerita sampai akhir cerita, the main character is him. So to the future, I would say, forget about the hero's journey. The future of leadership is in collaboration, consensus making, and in community. So that is my call for the future.
Itu saja. Yes, itu Alright, saja. terima kasih Natasha. Oke, last one. Sebelum kita menutup. Oke. Okey, daripada saya sebagai wakil sinik, saya menyeru kepada adik-adik lah kan. Iya, golongan muda. Golongan muda ni, sebab kalau di Sabah pertanian memang adalah satu benda yang kita we are good at. Betul, setuju. Kita memang pertanian ni adalah antara yang nombor satu. Tapi anak-anak muda pun perlu venture sebab kita mesti ada talent pipeline Betul. yang bagus. So pertanian itu tidak susah kan? Pertanian itu sebenarnya adalah ya mudah kalau kita anggap dia mudah. Susah kalau kita anggap dia susah. Tapi kalau anda terstuck di mana-mana, cari jalan keluar, talk to someone. Jangan bermonolog dengan diri sendiri. Overthinking. Find someone to talk to. Kamu ada Forever Sabah Farmers ini, ada Onsoy. Reach out to them. Macam mana saya boleh move forward dalam kamu punya inisiatif pertanian. So itu saja dari saya. Oke, terima kasih kepada panel-panel yang hebat. Terima kasih Cik Liza, terima kasih Natasha, terima kasih juga Puan Yulianti. Oke, mula-mula nervous sekarang oke sudah sikit. Oke, mau habis sudah baru oke sikit. Oke, jadi saya buka kepada floor. Kita buka kepada audiens. Ada pertanyaan kah sebelum saya tutup? Saya mau menutup sudah. Oke. Oke, jawab kah? Oke. Silakan. Yeah. So, hello everyone. My name is Carol. Carol, hi I'm Carol. also a startup company juga lah. We offer a bio solution for agriculture. Interesting. Wow, excited pula kita. Ya. Okay, we can say hi to each other. Okay. So my question is actually to Mr. Rizal and also for Nanti lah. So untuk farmer kan, okay. Let's say this person dia baru mau berkecimpung dalam agriculture lah. But the reality is kita kena tahu pasaran mana yang which komoditi yang ada di mana. So farmer dia akan bantu ke macam cadangkan sama ni agripreneur paru mana tanaman yang sesuai untuk dia explore, and ada bila dia pasarkan nanti ada pasaran kan tak? Boleh jual ke tidak? Ya, so jual ke tidak? Because we have to be realistic. Betul, right? betul, Yeah, betul. we need to make it fit, Betul, right? setuju. So itu question for Rizal and for you, since so tidak tahu lah macam mana keadaan apa ni, how's the community, startup community di Sabah ni? Kita ada community kan? Because you said this is not a one person punya journey. Kan? betul. Kita mau ada Kolektif. community to support each other. So macam mana kita ada macam I don't know, maybe a Facebook community kah, whatever kah, and how many startups already in Sabah can we like connect with each other, and kalau macam ada startup from I don't know from West Malaysia mau connect with overview macam mana? Oke. Cik Rizal dulu. Dah sabar dia menjawab. Oke, Cik Rizal. Oke, terima kasih Cik Carol. Potensi pasaran, Fama galakkan tuan-tuan yang main lah. Main kalau ada kebun, ada ladang, okey, seberapa luas, tanamlah pisang, pomelo, kopi Arabica, bukan Liberica Robusta, Arabica. Okey, ubi kayu dan kelapa. Yang ini potensi dia tinggi. So baru-baru ni kita hantar juga dalam 10,000 biji kelapa pergi Brunei, pergi sinilah sekitar kita punya ni lah. Permintaan kelapa pun semakin banyak. Dari mana yang paling banyak tuh? Dari daerah mana? Campur-campur. Campur-campur. Ya, banyak. Memang kita kekurangan tuh kelapa tua lah. Oh, kelapa Ya. tua. So kalau pisang Sabah lah. Ditanam pisang, selepas 9 bulan dia sudah harvest, kita akan linkkan dengan rakan strategik Fama lah. Ya, Fama ada beli juga lah. Durian dia juga. Ya, durian. Durian ni, okey, satu lagi durian, memang sekarang ramai sudah usahawan-usahawan tanam durian. So this year kita juga jemput usahawan-usahawan lah, belia-belia untuk kita buat kursus durian lah untuk tanaman bernilai tinggi ni lah. So kita bawa pakar, kita punya pakar Mr. Su lah daripada Sandakan. Dia juga
kita punya kita punya panel lah, panel penceramah. Durian pun ada potensi juga. Potensi. Terutamanya blackthorn, durian musangking. Macam yang itulah kita punya sawan ada tanam durian Kinabalu King ya. Ya. So durian memang ada orang bilang ada potensi lah. So yang itulah main dia lah. Ubi kayu, pisang, pomelo, yang ada permintaan lah. Durian, kopi. Yang itulah. Ada 5 lah. Oke. Sudah tulis, Carol? Sudah. Nanas kita Fama tidak, nanas kita boleh bantulah, kita akan link dengan padanan bekalan lah. Ya, sebab nanas tu di bawah lembaga nanas. Oh, ada lembaga tuh. Ada lembaga tuh. Dia di Johor. so boleh kita boleh panggil juga kalau ada tanaman nanas, contoh ada lambakan, kita akan linkkan dengan kita punya rakan strategik untuk join dengan kita punya program lah, program jam lah, jualan agromadani di pasar tani. Maksudnya kita buat program JTDL, jualan terus dari ladang. Kita akan bawa yang tadi petani tu, yang ada nanas tu, kita akan bawa dia berjual terus di bawah program Fama lah. Macam tu. Mangga rumah ni seketo? Atau mangga air? Mangga yang papalan. Mangga yang mentah pun dia langsung. Dia boleh jeruk sambal. Bila dimasak dia boleh jus. Mangga kita setakat ini tiada masalah juga. Maknanya mangga kalau ada musim pun dia boleh hantar di mana-mana tempat lah. Ya. So dia punya pasaran pun tiada masalah juga. Kalau dia musim pun tetap ada dia punya buyer juga, pembeli juga. Cuma yang tinggi permintaan macam pisang lah. Tanam pisang ya kita hantar ke Semenanjung. Permintaan sebab di Semenanjung tiada tu pisang. ada tapi dia ada penyakit. Ya, dia ada penyakit yang biji-biji hitam. Di dalam buah dia tu. Di dalam buah itulah. So setakat ini memang permintaan pun memang tidak cukup lah. Even yang di Sabah pun sendiri pun tidak cukup juga. So bila you tanam, kalau ada sudah hasil dia, hubungi Fama, kita akan bantu. Oke. Alright. Terima kasih menjawab. Oke, sangat menjawab. Oke, Puan Yulianti. Yes, di Sabah kita ada tech startup community. Okay, let me explain a bit. Kalau di sini kan, bila kita mula tahun 2020, startup scene dia very green. So startup under Sinik dikategorikan sebagai 2, iaitu usahawan sosial dan juga tech startup. So untuk tech startup ni dan social enterprise ni, dia yang pentingnya dia ni impact driven. Dia under payung social innovation, dia menyelesaikan pressing challenge, masalah yang berada di sekitar kita. So untuk kita punya tech startup community, kita ada around berapa Syah? 78 hingga 80 tech startup kan? Ya, 78 hingga 80 tech startup di Sabah. Ya. So I think you can connect with us. Kita selalu buat actually kita baru balik dari Kuala Lumpur. Kita hantar kita punya tech startup untuk pergi competition dengan Liveness Japan. Pitching dengan investor daripada Japan. So that is the kind of exposure opportunity yang kita berikan kepada anak-anak Sabah, bawa kamu keluar sebab solution kita ini adalah solution yang betul-betul menyelesaikan masalah community. So that is the uniqueness of Sabah punya startup. So connect with us, mungkin follow kami punya social media. Kalau ada program yang berkenaan dengan startup, contohnya Sandbox Open Day, kamu datang and network dengan startup-startup yang lain. So by doing that, you will never know. Sebab innovation ni dia perlukan collaboration. Betul? You cannot do innovation alone. So by networking dengan startup lain, it will validate your idea, propel you further. Yeah. So nanti connect, nanti I'll text you. Okay? Alright.
Kita next question. Ada lagi? Last. Satu lagi. Nanti Kak. Ada yang dari sini? Ada? Oke. So what do you feel about the future of cocoa plantation? Because I know Cocoa. Koko. internationally the cocoa production is getting better. So for Sabah, we have many opportunities to cultivate plantations. Cocoa. Actually, Koko dia di bawah lembaga Koko. Ya, lembaga Koko. Ya, actually dia sudah set up satu ladang di Tawau. Ya, sebab baru-baru ni juga lembaga Koko sudah cari satu tempat kawasan yang akan buat penanaman koko yang lebih besar lah. Tapi itu lebih kepada lembaga Koko lah. Boleh rujuk lah. Lembaga Koko. Ya, sebab permintaan coklat pun semakin ini Meningkat. meningkat. Cuma di Sabah ni kan memang pusatnya di sini. Ya, ibu pejabat dia di sini. So dia akan kembangkan lah. Ya, saya cuma dapat maklumat sekarang sudah dapat tempat lah untuk tanam koko tu, untuk besarkan lagi penanaman koko ni lah. Cuma Pat Pharma tu kita berkolaborasi dengan lembaga koko dari segi business matching dan juga pasaran di luar negara. Untuk pasaran luar negara ni di Pharma ni kita diuruskan oleh ibu pejabat lah. Selalunya ibu pejabat akan turun sini dan akan buat business matching. So player-player semua yang ni kita akan bawa lah untuk kita linkkan. Terutama yang lembaga koko tu lah salah satu dia punya player. Itulah yang kita boleh kongsi. Ya. Adakah dia memang ada terjawab sudah sikit. Kalau betul-betul mau jawapan yang lebih, orang bilang yang lebih jitu, datang ataupun berhubung dengan lembaga koko. Sebab lembaga koko yang bertanggung jawab sepenuhnya kepada penanaman koko lah maksud Aceh. Iya, tapi masih ada kolaborasi itu dengan lembaga koko. Okey. Okey lah, kasih Chan lah. Okey, last. Okey. Saya mau tanya soal kepada Cik Riza tentang HIP. HIP, okey. Apa yang saya dengar tadi, HIP itu macam lebih kepada tourism. Dan saya tahu untuk industri saya, HIP kami adalah high impact industry yang sudah diisytiharkan pada tahun 2010 semasa International Conference of Seaweed, Rupai Laut. Saya mau tanya, adakah Rupai Laut ini termasuk dalam HIP itu? Kerana Rupai Laut ini salah satu high impact untuk negara. Kerana sekarang Sarawak telah menggunakan Rupai Laut sebagai biofuel, menggantikan diesel dan sudah digunakan untuk tank kapal terbang mereka dan sudah beroperasi selama setahun. Betul. Jadi Itu siwit, bikin untuk minyak. Sabah sudah pasti. So saya sudah minta dengan kerajaan negeri supaya Sabah ada satu stesen minyak khas untuk Sabah. Dia macam Petros lah. Petros Sarawak. Sabah mungkin Petros Yalah, okey. Gunakan Rupai Laut sebagai alternatif kepada diesel lah terutamanya fuel. Sebab bekalan kita yang saya melalui pembacaan, bekalan untuk Malaysia hanya sehingga 2030 sahaja. Jadi mungkin ada pandangan dari tuan sendiri. Sebab saya dengar tadi hanya untuk tourism, jadi saya kecewa sikit lah. Sebab Rupai Laut ni salah satu impact industri juga. Jadi itu sajalah. Dan kalau mohon nak Okey. Kritikal lah soalannya. Itulah dia last. Okey. Peluang untuk seaweed industry. Maksudnya HIP lah tadi kan. HIP itu high impact product kan. Okey, produk tu selagi mana kita di semua supply chain lah daripada ladang terus kepada pengguna lah. So, kalau produk seaweed tu digunakan untuk apa? pelbagai industri. F&B, kosmetik, perubatan, hardware, semua lah.
semua industri di dunia. So, Kursi meja pun boleh menggunakan rupa laut. Macam mana? Nah, aku lagi yang bertanya dia. Sekejap, yang macam mana seaweed tuh boleh jadi furniture? Iya. Sikit. Okey, rupa laut ni boleh jadi meja dan kursi sebab saya belajar dari Filipina. Mereka adalah salah satu negara miskin dan untuk mendapatkan kayu ini agak mahal. Jadi kebanyakan orang-orang kampung industri mereka ialah rupa laut dan mereka menggunakan rupa laut untuk membina kursi, meja, gayung dan sekarang ni Indonesia telah menggunakan teknologi untuk membuat edible plastik. Contoh guna straw dari rupa laut kita boleh makan. Terus makan. Ya, kalau kita buang di mana-mana dia akan edible plastik. Lepas itu kalau kita mau lapisan makanan burger gitu, kita boleh makan sekali. Dia punya teknologi. Sebenarnya teknologi itu dari Filipina, tapi Indonesia ini dia ada pintar sedikit untuk komersialkan. Jadi dia ambil itu teknologi dari Filipina dan untuk komersialkan. Jadi Sabah, Malaysia ini di tengah-tengah, timur sudah lah. Ya, oke. Jadi maksudnya yang menyahut Sabaran sekarang adalah Sarawak. Iya, Sarawak sebenarnya. Tapi Sarawak untuk aviation, fuel, untuk biofuel. Oke, Sabah, saya mengaku Kurang mendapat perhatian. Ya, saya sudah jumpa agensi di bawah kerajaan negeri untuk memberi pendapat lah. Tapi kurang diterima dengan alasan belanja tinggi. Sebenarnya tidak. Okey, memang betul belanja 1 juta, tapi hasilnya menghasilkan juta-juta. Oke. Okey. Dapat saya, Cik? Ya. Oke, teruskan dengan jawapan. Okey, untuk geran HIP, kita memang bantu usahawan selagi mana produk hiliran kan daripada ladang terus kepada pengguna kan diproseskan. Okey, hasil daripada rumpai laut tadi diproses jadi FMB apa semua kosmetik kan. Sebelum ni kita ada juga usahawan, kita sudah bantu tapi di bahagian cup lah, di Tawau. Tapi usahawan tu tidak dapat teruskan atas sebab-sebab tertentu lah. Apa cup tu tadi? Change upgrade product. So, kalau untuk HIP, untuk kelayakan dia 300,000. Kalau syarikat puan tu sudah melebihi 300,000 nilai jualan, boleh datang ke Pharma, kita akan brief. 300,000 kita akan bagi tu grant HIP tu 200,000 dengan portion 50-50. Boleh faham kan yang sebentar tadi kan? 50. 100,000 untuk upgrade kilang kah, mesin kah, memproses kah, buat packaging kah, signboard kah, dan ke arah persijilan halal lah. Yang 200,000 tadi itulah. Yang itu boleh. Itu tidak HIP. masalah. HIP. Umur tidak ada. Tiada limit. Kita HIP ni kita tengok pada nilai jualan usahawan. Ya. Usahawan yang tahap keempat ke atas lah, maknanya nilai jualan dia sudah 300,000 ke atas, dia akan automatik layak dapat grant. So nanti datang ke Pharma lah, kita akan bagi tu borangnya. Tidak masalah. Alright. Adakah terjawab? Ya, kritikal sangat tu Kak. Ya, kritikal sangat sebab dia bagi saya untuk seaweed baru pula kita tahu kan. Ya, baru kita tahu. Terima kasih Kak Zia sebab berkongsi information barulah. Rupanya seaweed ini adalah high impact industry. Dia bukan lagi produk, dia industri. So, kita juga dapat idea sebenarnya banyak yang boleh dibuat daripada seaweed tu. Jadi nampaknya anak-anak muda selain dari tanam ubi, kalau dekat laut boleh tanam seaweed. Kita ada Pharma yang membantu untuk startup juga. Okey. So, itu saja. Ada lagi? Tapi close ah? Close ah? Okey. Sekian saja dari saya. Sekian saja, terima kasih kepada panelis-panelis kita, Celiza, Natasha Sim, Puan Yulianti. Terima kasih kerana sudi berkongsi cerita hari ini. Dan terima kasih juga kepada anda semua kerana sudi membuangkan masa hujung minggu anda. Tahniah kepada diri sendiri sebab sudi untuk menerima informasi baru. Jadi
Tahniah juga saya ucapkan kepada Project Ozo. Tahniah juga kepada pemenang program Suara Benih, juga Agro Heroes. Agro Heroes. Tahniah juga. Right, dengan ini saya akhiri. Saya Jana Rahman daripada 2PG mengucapkan jutaan terima kasih dan berharap golongan muda ataupun anak-anak muda, cubalah benda baru, cabarlah diri anda untuk menceburkan diri dalam pertanian. Kalau Kak Rozia boleh, kenapa tidak kita? Jangan lupa follow 2PG di YouTube, di IG, di Facebook. Bye-bye. Assalamualaikum.